Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya lukis floor plan ni menggunakan software Chief Architect. Ini adalah interface software Chief Architect version X13. Okey, kita juga boleh import apa floor plan daripada DWG iaitu AutoCAD untuk masukkan dalam working plan ni lah, untuk kita lukis sebenarnya. Kita juga boleh import apa dia punya PDF file, apa picture, ada floor plan daripada mana-mana source, kita boleh masuk sini, kita boleh lukis semula. Okey, ni saya dah sudah lukis floor plan dia. Tengok sini. Okey, kita boleh terus buat 3D. Kita pergi sini, kita terus buat 3D dia. Dia sekarang tengah loading. Kita tengok macam mana. Okey, ini adalah 3D floor plan. Kita boleh render juga. Dia ada render, ray trace. Sini boleh render juga. Okey, ini ray trace. Tapi saya selalu render guna Lumion lah. Okay, ini vector view untuk kita senang nak nampak. Okey, kita boleh pusing semua guling rumah ni. Okay. Dan kita juga boleh buka pintu ni. Boleh masuk dalam rumah. Masuk dalam rumah. Software ni juga boleh lukis untuk dia punya interior design. Kitchen cabinet. Okey, macam ni kita tak nampak dia. Kita ketukal apa dia punya apa standard view. Kita boleh nampak dia punya macam mana table top dia. Kitchen cabinet ni kita boleh buka dia punya pintu semua, drawer semua boleh buka. Jadi kita boleh nampaklah apa yang ada dalam. Ini sekarang dalam standardnya view. Kalau kita tukar dia punya render teknik per ray trace, kita akan nampak lagi cantik lah. Okay, dia akan ambil masa sikit. Tapi saya selalu tukar render teknik ni, saya tukar pada vector view supaya senang sikit saya nak. Okay, semua 3D model dalam ni kita boleh import daripada library browser sini. Dia semua sudah ada di sini. Kita cuma ambil apa library kat sini. Kita masuk saja dalam ni. Dia ada banyak apa 3D library kat library browser sini. Jadi kita tak perlu lukis lah. Okay, ini rumah 2 tingkat. Macam sliding door ni, ni nama ni pocket door. Kita boleh buka juga. Kita pergi. Okey, nampak. Ini swimming pool. Tapi saya tak letak air lah sini. Okay, kita tengok daripada luar ni. Luar. Okey, kita masuk sana. Masuk dalam. Ini pintu bilik pun kita boleh buka juga. Okey. Macam ni apa side apa bedside table ni kita boleh lukis dia. Kita boleh lukis menggunakan software ni juga. Kita boleh buka dia punya drawer ni. Okay. Kita juga boleh buat apa, contoh saya masuk dekat sini ya. Dekat sini dia ada satu wardrobe. Okey. Wardrobe ni pun kita boleh lukis menggunakan software ni. Kita buka. Ini semua dalam interior punya. Okey. Wah. Ini apa kita boleh tengok dia
ni apa, railing ni dia stainless steel. Kita cuba render dia, ray trace, dia akan nampak macam stainless steel kan. Okay, kita tukar vector ni, kita naik tingkat 2 ke tangga. Kita boleh berjalan dalam rumah ni. Jadi kita apa, bolehlah cakap dekat customer kita macam mana dia nak design rumah dia lah. Kita boleh ubah banyak kali lah. Okay, ni semua kita boleh lukis. Wardrobe semua boleh lukis. Ini kita tengok ni toilet semua. Okay, kita render ray trace note.